gameplay yang kita tertunggu-tunggu nak tengok. Match ketiga Piala Asia untuk pasukan Malaysia ni sebenarnya last game lah. Lepas kita kalah dua kali dengan Jordan dan Bahrain. Ataupun orang kata yang ni game pelengkap jadual lah sebelum player-player kita ni balik ke Malaysia. Tapi siapa expect walaupun game pelengkap jadual, Harimau Malaya tak bagi jalan yang mudah lah untuk pasukan K-pop ni. Sampaikan ada fan-fan Korea yang aku tengok, mereka ingat Korea ni seri dengan Brazil lah malam tu. Sebabkan jersey kita pun warna kuning kan. Lepas tu ada logo Nike pula kat atas. Jangan buat main. Untuk game ni, kalau kita tengok on paper, daripada situ pun kita dah boleh nampak dah lah perbezaan kualiti antara kedua-dua pasukan ni. Korea tu pasukan 3 terbaik kot dekat Asia ni, duduk dekat belakang Jepun dengan Iran. Dan mereka ni boleh kata antara tim yang regular lah untuk World Cup. So, kita boleh nampak lah level kita tu dekat mana kan. Kalau kata tak cukup dengan ranking, tak apa. Kita tengok pula first E player mereka malam tu pun, uish, dah gerun dah. Yang main dekat Bayern pun ada, main dekat PSG pun ada, yang main dekat EPL pun ada. Apa lagi mau kan. Dan untuk pasukan Malaysia, kita boleh tengok Coach Kim ada buat 3 pertukaran daripada game yang lepas. Darren Lock, Daniel Ting dengan Brandon Gan. Dan bagi aku, ketiga-tiga orang player ni memang bagi impact yang besar lah dalam gameplay pasukan Malaysia malam tu. Sebelum game, sebenarnya aku tak meletakkan apa-apa expectation lah waktu tengok game ni. Yalah, kita ni mestilah nak kena realistik kan. Takut saya lagi kita yang sedih balik. Cuma aku mengharapkan Malaysia boleh main dengan baik lah. Sebab mereka dah tak ada apa-apa. Nothing to lose dah dalam game ni. Kalau kalah pun tak ada apa dah, seri tu bonus lah. Kalau menang tu rezeki. Yalah, kalau kita tengok on paper tadi tu pun, dah ada bayang dah macam mana game ni kan. Tapi bila masuk je dekat atas padang, terutama sekali waktu second half, yang ni lah sebenarnya gameplay yang kita tertunggu-tunggu nak tengok daripada first game hari tu lagi. Sebab kita tahu Malaysia sebenarnya boleh main. Bukannya tak boleh main. Sebab mereka dah tunjuk dah waktu match-match kelayakan dulu. Cuma itulah, dalam Piala Asia kali ni Malaysia lambat panas sikit. Nak buat macam mana kan? Yang tu tak apa. Hari ni kita nak tengok apa yang ada dalam game ni. Untuk first half, bagi pasukan Malaysia sebenarnya tak banyak benda yang menarik pun terjadi. Tambah pula, waktu first half ni lah kita kena first goal kan. Tapi bagi aku, waktu first half ni kredit lah dekat bahagian defend pasukan Malaysia. Mereka ni memang disiplin betul-betul ya dekat belakang tu. Bukan waktu first half saja sebenarnya, sepanjang game ni lah senang cerita. Dan benda tu lah kunci kejayaan yang buatkan kita boleh seri dengan Korea dalam game ni. Gameplay pasukan Malaysia waktu first half ni sebenarnya mereka lebih banyak kepada defending. Malaysia memang kau-kau lah serap tekanan daripada pasukan Korea ni. Dan player-player Korea ni memang selesa gila lah pegang ball position dan buat attacking. Hampa bagi tahu saja nak tengok attacking daripada mana. Bahagian sayap, bahagian tengah, set piece, semua ada. Tapi still, macam yang aku kata tadi, disebabkan defense Malaysia ni cukup-cukup solid sepanjang perlawanan ni, Korea susah nak dapatkan goal daripada open play. Sebab mereka susah nak pecahkan defense block pasukan Malaysia. Tambah pula, Malaysia memang compact lah dekat bahagian defense tu kan. Lagilah, first goal yang mereka dapat tu pun daripada corner. Berendengan kalah dual area dengan player PSG tu, walaupun Shihan dapat save, tapi bila tengok VAR, bola tu dah gol. Tak boleh nak buat apa lah kan. Sebab game ni ada VAR, Mat. Kena ingat tu. Gameplay pasukan Malaysia waktu first half ni sebenarnya lebih kurang sama macam game second half waktu dengan Bahrain hari tu. Dan waktu second half game ni sama macam first half. Dia terbalik. Mungkin yang tu tactical KPG lah kot untuk game ni. First half kita relax dulu, set gi second half baru kita tekan. Yalah, kalau awal-awal dah tekan set gi, takut second half kena tiba lagi teruk kan. Bila masuk je second half, kita boleh kata ni lah game yang terbaik untuk pasukan Malaysia sepanjang kempen Piala Asia untuk tahun ni. Gameplay pasukan Malaysia ni terus berubah ha. Daripada fully defend tadi, lah ni mereka dah tambah high pressing dan terus buat counter attack bila dapat peluang. Benda tu buatkan kita fan Malaysia ni rasa bangga kot. Player Malaysia boleh main macam tu.
lawan dengan Korea pula tu bukannya calang-calang team kan. Dan hasil dia bukan satu tapi dua biji gol terus Malaysia boleh dapat selang 10 minit je. First magic goal daripada Faisal Halim, second penalty daripada Arif Aiman. Tapi gol Faisal Halim tu, fuh, memang termenung lah play-play Korea ni. Time ni aku rasa fan-fan Malaysia ni memang terkejut lah. Tak expect. Sebab game dengan Bahrain dan Jordan hari tu pun punyalah susah nak dapat sebiji gol. Tiba-tiba game dengan Korea ni siap boleh leading lagi 2-1. Tapi dalam kepala aku satu je. Bila Malaysia dah leading ni, Korea mesti akan attack kau-kau punya lah. Mereka takkan biar punya. Takkanlah mereka nak kalah kan. Walaupun on paper mereka cuba untuk elok jumpa dengan Jepun, tapi takkanlah sampai nak kalah dengan Malaysia. Huh, maruah ho. Dan benda tu lah yang kita boleh tengok terjadi lepas tu. Korea dah naikkan balik intensity gameplay mereka. Dan mereka kau-kau punya buat attacking. Tapi sekali lagi, kredit lah dekat bahagian defend. Defend pasukan Malaysia ni memang cukup-cukup solid lah malam tu. Yang paling highlight sekali, Daniel Ting lah. Walaupun bukan main dekat tempat favourite dia, tapi dia buat Son tu macam level-level play Malaysia je. Memang tak bebas lah Son ni nak bergerak malam tu. Sebenarnya semua player memang perfect lah malam tu. Sama ada dekat bahagian defend, bahagian midfield ataupun bahagian attacking. Dia tak ada isu player tak function lah dalam game ni. Masing-masing mainkan peranan yang penting dekat atas padang. Sampaikan 3 gol yang Korea dapat tu pun semua je daripada set piece. Mereka tak boleh nak buat gol daripada bola padang. Walaupun hujung-hujung game Malaysia dah macam tak ada harapan dah nak dapat mata langsung daripada Piala Asia kali ni kan. Tapi pertukaran taktikal KPG minit 90 memang menjadi lah dalam game ni. Dia keluarkan Brandon Gan dan masukkan Morales. Siapa expect Morales yang skor untuk gol penyamaan 3 sama dalam game ni. Tu yang sampai menangis fan-fan Malaysia dekat Qatar tu. Overall untuk game ni, walaupun kita tengok statistik memang lebih banyak dekat pasukan Korea lah. Yang tu kita tak boleh deny. Ada berapa aja peluang yang Malaysia dapat kalau nak dibandingkan dengan Korea kan. Berpuluh peluang dia pun ada. Corner saja pun dekat 20 kali. Malaysia nak boleh sebiji corner pun susah. Tapi peluang yang tak seberapa tu lah. Bila player Malaysia boleh manfaatkan, kita boleh dapat 3 biji gol dalam game ni. Siapa expect kan? Man of the match, bagi aku semua player Malaysia yang main lah malam tu, mereka berhak untuk dapat penghargaan untuk semua player Malaysia ni. Tapi penghormatan untuk bahagian defend. Haa, ayat Facebook tu. So next, kita tunggu World Cup qualifier lah bulan 3 nanti. Sebab Liga pun lambat lagi nak start kan, bulan 5 tu. Dan bagi anda yang menonton ni, apakah komen anda untuk game ni? Jangan lupa, macam biasa, tinggalkan dekat bawah. Jadi itu saja video untuk kali ni. Jangan lupa untuk subscribe channel ni. Dan kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Aku rasa sebab mereka dah tak ada tekanan dah untuk main dekat atas padang kan. Tu yang boleh elok je main tu. Kesian Pawi. Tak boleh nak merasa kan. Sat-sat. Dia main dah nak merasa ni. Okay, good.